Kau eh cik Siti Cik Wei tu. Di Kelate tu. Abe geng dia mau bawa berah deh. Kau eh cik Siti Cik Wei di Kelate tu. Oh, kau eh jala-jala tadi nampak macam ada orang kat dalam ni. Kau ingat nak belajar-belajar buat bisnes berah. Kau lalu tadi nampak macam ada orang kat dalam. Mana-mana gini datang malam-malam ni. Nak buat gapo? Oh, kahwin. Kahwin apa? Kahwin, kopi kahwin lah.